Terima kasih, Tuan Dewan Petua. Menteri. Saya mohon izin untuk menjawab soalan daripada Yang Berhormat Kinabatan ini bersekali dengan soalan daripada Yang Berhormat Pontian dan juga Yang Berhormat Jelun pada tarikh 28 September 2021 kerana isunya sama. Ya. Pertahuan Yang Berhormat, MEDEC telah membentuk satu jawatan kuasa khas atau task force di peringkat kementerian bagi membantu usahawan pasca pandemik COVID-19. Melalui pembentukan task force, pihak kementerian sedang mengambil tindakan segera dalam tempoh jangka pendek di bawah sasaran KPI 100 hari dengan memberikan fokus kepada tiga pendekatan utama seperti berikut. Yang pertama, memulihkan usahawan dan koperasi terjejas melalui bantuan pembiayaan di mana sebanyak 26 program dengan peruntukan sebanyak 7.06 bilion ini termasuk dengan moratorium lebih kurang 5 bilion yang kita beri kepada usahawan ini. Ini melibatkan, program ini akan melibatkan 192,541 yang akan menerima manfaatnya. Yang kedua, untuk membantu golongan yang hilang pekerjaan, belia dan juga graduan, golongan asnaf dan juga OKU yang untuk memberi bidang keusahawanan yang mengandungi pelaksanaan 15 program dengan peruntukan sebanyak 40.4 juta dan melibatkan 2,570 penerima manfaat. Dan yang ketiga, memperkukuhkan daya tahan perusahaan mikro kecil dan sederhana PMKS melalui adaptasi teknologi digital yang merangkumi pelaksanaan 11 program dengan peruntukan sebanyak RM14.8 juta dan melibatkan 8,950 penerima manfaat. Di antara program yang akan dilancarkan ialah program pemasaran online tekun, program tunah usahawan belia bumi putra, program pembangunan usahawan mikro konektor dan kajian impak Perintah Kawalan Pergerakan 3.0 ke atas landscape usahawan di Malaysia pada 15 hingga 28 Jun 2021 menunjukkan terdapat hampir 37,415 perniagaan telah pun gulung tikar, di mana majoritinya adalah usahawan mikro iaitu sebanyak 26,007 dan diikuti dengan perusahaan kecil dan sederhana sebanyak 2,738. Terima kasih.